Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Ini bahagian dua. Kalau sebelum ni kita dah sentuh trend semasa dalam perniagaan tu, kita dah sentuh tentang peranan kerajaan pusat dari aspek perundangan, di bawah aspek perundangan, apa tugas kerajaan pusat dari aspek pengubahan undang-undang, perlindungan pengguna dan juga yang ketiga pelepasan cukai. Jadi kita nak sambung yang pelepasan cukai ni yang terhenti hari tu. Baik, pelepasan cukai ni sebenarnya kerajaan bagi untuk menggalakkan kepada peniaga-peniaga supaya terus melabur dalam perniagaan. Jadi ada lima jenis pelepasan cukai. Yang pertama ialah taraf perintis. Taraf perintis ini diberikan kepada syarikat yang menyertai promosi oleh kerajaan. Syarikat dikecualikan pembayaran cukai selama 5 tahun. Contohnya macam kalau syarikat itu terlibat dengan sektor pembuatan, menghasilkan barang siap yang mana kerajaan sedang promosikan. Contohnya kerajaan sedang promosikan kain batik dan syarikat tersebut juga terlibat dengan kain batik, pembuatan kain batik yang mana kerajaan sedang promosikan. Jadi syarikat tersebut akan dikecualikanlah daripada membayar cukai selama 5 tahun. Yang itu kita panggil dia taraf perintis. Ini kena ingat selalu ni sebab dia selalu keluar dalam periksa. Baik, yang kedua ialah allowance cukai pelaburan. Allowance cukai pelaburan ni ialah pelepasan cukai ekoran daripada pelaburan modal yang diberikan kepada perniagaan berstatus koridor raya multimedia MSC dan berasaskan bahan mentah tempatan. Contohnya dibuat di Pahang. Pahang ni seperti yang kita sedia maklumlah, Pahang ialah kawasan koridor timur. Kita ada kawasan koridor raya multimedia di Putrajaya kat sana. Tapi di Pahang ni ada koridor timur. Jadi kerajaan akan bagi galakan dengan cara memberi allowance cukai pelaburan kepada mana-mana syarikat yang nak melabur di situ. Pelepasan cukai ini juga diberi kepada mana-mana syarikat yang menggunakan barangan berasaskan bahan mentah tempatan. Contohnya maksudnya macam pelepasan cukai ini diberi kepada kilang-kilang yang menghasilkan barangan tetapi dibuat barangan tu berasaskan bahan mentah barang tempatan. Dia guna bahan-bahan tempatan dan bukan bahan mentah daripada luar. Yang itu juga dapat pelepasan cukai iaitu allowance cukai pelaburan. Yang ketiga ialah potongan cukai. Potongan cukai diberikan kepada pengeksport yang menjual barangan tempatan dengan kadar potongan bergantung kepada jenis perbelanjaan yang terlibat. Ni kita boleh baca di situ, dia kata potongan cukai diberikan kepada pengeksport yang menjual barangan tempatan dengan kadar potongan cukai bergantung kepada jenis perbelanjaan yang terlibat. Maksudnya kalau macam pengeksport, dia bawa, dia pengeksport ni maksudnya dia meniaga lepas tu dia ekspor pula barang tu ke luar negara. Jadi yang ini juga kerajaan beri pelepasan cukai iaitu potongan cukai. Tapi dia bergantung kepada jenis perbelanjaan yang terlibat. Seterusnya kita yang keempat ada pengecualian cukai. Pengecualian cukai ni diberi kepada syarikat berstatus MSC dan terlibat dalam industri teknologi tinggi. Contohnya bagi syarikat-syarikat MSC Multimedia Super Corridor yang menghasilkan macam kad pintar, dia akan dapat pengecualian cukai lah. Perbelanjaan yang mendapat pengecualian cukai ialah penyelidikan pasaran ekspor, pameran dan periklanan di luar negara. Dan yang akhir sekali ialah allowance pelaburan semula diberikan kepada syarikat yang terlibat dalam perniagaan pengeluaran makanan, pembinaan jalan dan pembukaan jalan untuk pembinaan untuk pembelian aset modal. Pendapatan syarikat ini dilabur semula untuk pembelian aset. Okey, jadi persoalannya siapa yang akan buat pengutang cukai ni? Kita tengok buku teks di bahagian bawah tu muka surat 70. Antara agensi yang terlibat dalam pengutang cukai ialah Jabatan Kastam Diraja Malaysia, JKDM, Lembaga Hasil Dalam Negeri. Dan daripada hasil pungutan cukai inilah kerajaan akan dapat hasil pendapatan negara. Baik, kita berhenti dulu untuk hari ini. Kita akan sambung lagi bab 2, tingkatan 4, trend semasa dalam perniagaan, trend semasa perniagaan
pada bahagian yang seterusnya. Sekian, terima kasih. Selamat belajar.